Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang dihormati Fadil Ustaz Riza selaku moderator, semua presiden dan ahli-ahli anggota Global Ihsan, muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran, pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini, pada malam ini 16 September 2022, kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Ali Imran. Tafsir surah Ali Imran. Jadi para pelajar yang ada tafsir, buka ya mana-mana tafsir surah Ali Imran. Kalau ada yang pimpinan Ar-Rahman, cari pimpinan Ar-Rahman, ataupun apa saja tafsir yang kita ada, dipersilakan. Yang penting kita ada kitab supaya senang untuk kita bertadabbur, memahami ayat-ayat Allah Azza wa Jalla yang kita akan belajar ini insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian, ayat yang kita akan baca pada kali ini bermula ayat 28. Ayat 28 sampai ke ayat 30. Kita tak ambil banyak, sekali baca 3-4 ayat saja. Dengan masa yang kita ada, kita boleh je baca banyak, tak ada harus panjang-panjang, tapi rugi pula kita punya perbincangan. Dia dua cara kita ni. Sama ada kita ambil panjang, baca banyak ayat, tapi kena pendeklah dia punya huraian. Kalau ambil huraian panjang, ayat dia kena pendek. Jadi kita pun ikut apa yang telah disusun oleh Syekh pengarang pentafsir ni, Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi rahimahullahu taala. Dia bagi kepada kita dalam surah yang kita baca ini 3 ayat saja. Tetapi tajuk dia besar. Tajuk dia iaitu larangan berwalak. Apa makna walak? Larangan daripada kita memberi kepatuhan, kasih sayang dengan orang-orang yang bukan Islam, yang menentang Islam. Kemudian Allah nyatakan sifat dia, di antara sifat Allah al-ilm, mengetahui. Allah Ta'ala tahu apa yang ada yang dalam hati kita, yang juga di luar hati, yang zahir dan yang batin, semuanya tahta ilmillah, di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Kemudian di akhir ayat ini Allah SWT sebut kepada kita tentang semua amalan yang kita lakukan di atas dunia ini akan dibentangkan balik kepada di hadapan kita, di hadapan Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat. Baik para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, alhamdulillah itu di antara beberapa isi ataupun tajuk penting ayat yang kita akan baca ini. Ayat 28, 29 dan 30 dari surah Ali Imran. Seperti biasa, kita akan mulakan pengajian kita dengan baca dulu ayat ini. Jadi, harap para pelajar bersedia buka Quran, yang ada di tangan, yang ada di rumah, dipersilakan. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. La yattakhidhul mu'minuuna al-kaafiriina awliyaa'a min duunil mu'miniin. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا
إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Itu ayat yang kita baca. Para jemaah sekalian, kita tengok kepada terjemahan makna ayat. Nah, jadi terjemahan kita ni kita pakai tafsir yang ada di tangan kita ni lah. Tafsir Aisar yang ni, naskah ni. Mungkin berbeza sikit lah bahasa terjemahan daripada pimpinan Ar-Rahman. Pimpinan Ar-Rahman dia Melayu kuat, ada setengah tu bunyi Kelantan lagi. Bukan sekat Melayu biasa-biasa, bunyi Kelantan lagi. Yang ni Indonesia, tapi kita cuba buang bisa dia, insya-Allah. Ayat 28, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Janganlah orang-orang mukmin mengambil orang-orang kafir menjadi wali. Apa dia mana wali? Kita tengok dalam mufradat dia sekejap. Dengan meninggalkan orang-orang mukmin, sesiapa berbuat demikian, nescaya lepaslah ia dari pertolongan Allah kecuali kerana siasah. Siasah ni kerana kepentingan, keperluan yang tertentu untuk memelihara diri dari sesuatu yang ditakuti dari mereka. Dan Allah memperingatkan kamu terhadap diri seksaannya, dan hanya kepada Allah kamu akan kembali. Kepada Allah kamu akan kembali. Para pelajar sekalian, ayat 28 ini kita tengok penjelasan kata ayat. Penjelasan kata ayat. Yang kita dah bincang-bincang dulu, kalau siapa dia kuat, dia punya semangat, boleh dia hafal mufradat al-ayat ini, kalimatul ayat, makna al-ayat ini, dia panggil syarhul kalimat ini, kita baca, kalau boleh kita jadikan dia ni sebagai, setiap minggu kita hafal dia punya kalimah yang baru ini, tinggi darjat dia, banyak ilmu dia, insya-Allah. Yang pertama Allah sebut la yattakhizi. La yattakhizi bermakna tidak menjadikan. Dalam terjemahan panjang tadi, janganlah orang mukmin. Dalam terjemahan pendek dia la yattakhizi bermakna la yaj'al. La yattakhizi dengan makna la yaj'al. Jangan kamu ambil. Jangan kamu jadikan. Itu terjemahan Arab. Aulia. Apa makna aulia? Aulia jamak kata wali. Aulia jamak daripada kata wali. Jam'u waliyin. Apa makna wali? Jam'u waliyin kata jamak daripada kalimah wali. Waliyun aulia. Itu jamak, kita belajar bahasa Arab. Yakni janganlah menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, juga teman rapat, dan jangan memberikan, jangan kamu berikan kepada mereka keutamaan ataupun pertolongan. Jangan beri pertolongan, menyatakan kecintaan dan dukungan dalam masalah agama. Tidak boleh. Itu makna wali. Wali ni banyak makna para pelajar sekalian. Ini dia panggil syarhul kalimat. Kalau kata makna wali, kita ni kalau kita ada
orang anak-anak, maka kitalah wali kepada mereka. Makna wali mana penjaga, pemimpin, pelindung dalam rumah tangga. Itu dia panggil wali. Karena itu kalau nak kahwin anak perempuan kena ada wali, kena minta anak itu dengan wali dia. Apa makna wali? Maknanya orang yang jaga orang tu. Itu makna wali. Oi, apa beza pula dengan wali tu? Yang orang cakap ini wali ni. Wali ni tak payah solat dah dia sebab makam tinggi sudah wali. Ya. Dia sebenarnya wali ni maknanya orang yang telah diberi kedudukan oleh Allah Azza wa Jalla. Itu makna wali. Aulia Allah, wali Allah. Siapa dia wali Allah? Wali Allah ini iaitulah alladzina amanu wa kanu yattaqun. Allah sendiri telah mendefinisikan wali, iaitulah orang beriman dan orang yang bertakwa, maka itu jadi wali. Kita kepahaman kita ini telah dimomokkan kalau wali itu kena pakaian lusuh, rambut tak terurus, rambut panjang, tak gantung tasbih kat tengkuk, pakai gelang tasbih kokar di sini, contoh itu wali. Nah, itu saya panggil satu pemahaman yang agak keliru. Wali ini maknanya orang yang rapat dengan Allah, itu makna wali. Baik, dalam ayat ini, kalau konteks ayat yang kita belajar ni, la yattakhiduna kafin awliya, wali sini makna jangan kita jadikan mereka berkasih sayang dengan mereka sebagai diberi keutamaan, diberi kasih sayang dan diberi pertolongan kepada orang-orang yang kafir. Nah, itu maksudnya. Baik. Wa may yaf'al zalika falaysa minallahi fi syai'. Siapa yang melakukan demikian, mana dia buat juga, ambil juga orang kafir sebagai ketua dia, sebagai berkasih sayang dengan dia. Apa jadi orang ni? Maka dengan makna yakni Allah Taala berlepas diri darinya. Allah Taala berlepas diri, laisa minallahi fi syai', Allah Taala berlepas diri daripada dia. Tengok ni nota di bawah kata artinya nota 66 ni. Orang tersebut yang berwala dan memberi keutamaan kepada orang kafir tidaklah masuk ke dalam perlindungan Allah dan tidak masuk dalam golongan Hizbullah, mana golongan orang yang duduk di bawah apa? Di bawah perlindungan Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi siapa dia berwalakkan kepada orang kafir, maka Allah Taala tak beri perlindungan lagi kepada dia. Nah, dia sendirilah buat cara dia hidup sendiri. Ini kata-kata dia. Baik. Dan barang siapa yang Allah berlepas diri darinya, maka dia akan celaka, na'udzubillah. Jadi orang ni Allah Ta'ala kata, aku tak bagi lagi perlindungan pada awak, maka orang itu orang celaka. Orang yang tidak baik. Baik, kita berpindah kepada illa antattaqu minhum tuqah. Illa antattaqu minhum tuqah, kecuali kerana memelihara diri. Dia panggil taqiyah, tuqah. Tengok mana tuqah dalam kalimah ini, penjelasan kata tuqah dengan makna melindung diri. Nak selamatkan diri. Dengan menggunakan lisan ucapan, iaitu kata-kata yang dapat melunakkan sikap orang-orang dan menjauhkan permusuhan. Macam mana ni? Tengok nota 67 di bawah. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Ibnu Abbas kata apa? At-tuqah maksudnya ialah, at-tuqah maksudnya orang yang bercakap dengan lidah dia, mengucapkan kata-kata yang membawa kekufuran, kata-kata dia itu. Tetapi hatinya tetap dengan keimanan. Wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Wa qalbuhu mutmainnun bil iman, dengan harapan supaya ia tidak dibunuh dan tidak pula dia melakukan dosa. Dengan tidak melakukan dosa, ayat ini dibaca juga illa antattaqu minhum taqiyah. Jadi ada baca bacaan yang kedua minhum taqiyah. Minhum taqiyah, bukan tuqah, mana taqiyah. Taqiyah menurut ulama adalah kedudukan seorang
kedudukan seorang yang beriman yang hidup dan tinggal dalam negara kafir. Nah, orang beriman duduk di negara kafir. Maka orang ini boleh bersikap lunak ketika berbicara dengan mereka jika ia memang khawatir, memang bimbang atas keselamatan jiwanya, asalkan hatinya tetap dalam keimanan. Ini banyak syarat lah, makna taqiyah ni, tuqah ataupun taqiyah. Di sini mungkin akan timbul satu kekeliruan. Sebab ada satu mazhab, suatu kumpulan dalam dunia Islam ni yang berpegang dengan taqiyah. Nama dia puak-puak Syiah. Puak-puak Syiah ni dia bermuka-muka. Taqiyah ni kita kata bermuka-muka lah, senang. Bila duduk dengan kita orang yang Ahlus Sunnah, dia akan mengaku dia Sunni. Dia akan mengaku dia ni sayang ke Nabi, sayang ke Abu Bakar. Tapi belakang, apa dia tak kata kepada para sahabat yang mulia. Abu Bakar dikutuk. Umar dikeji. Aisyah dicela. Jadi semua dia. Itu dia panggil taqiyah. Sebab tu kita dengan puak-puak Syiah, jangan mudah percaya. Jangan mudah koyak dengan dia. Oh, dia cakap baiklah Ustaz. Oh, tenang dia cakap dengan dia. Memanglah dia tenang. Sebab apa? Sebab itu dia panggil taqiyah. Jadi dalam masalah ini, masalah kita ni, kita akan hurai nanti dalam penjelasan ayat. Taqiyah tu maknanya orang yang terpaksa untuk melindungi diri dia daripada dibunuh. Dia berpura-pura cakap macam dia ni tidak menyokong Islam. Gitu suasana. Baik, kita berpindah kepada ayat yang ke-29. Ada lagi makna lain? Muhdara. Muhdara. Tengok ayat 29. Katakanlah, ni. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Katakanlah jika kamu menyembunyikan apa yang ada dalam hatimu atau kamu menzahirkannya, ya'lamhu Allah, pasti Allah mengetahui. Sedangkan Allah Ta'ala mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dan Allah Maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Kamu jangan cuba nak sembunyi. Sebab Allah Ta'ala tahu apa saja yang ada di atas dalam hati kamu, semuanya diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau sembunyi pun tak akan lepas. Jadi ayat ini dalam huraian nanti kita akan cerita kenapa disebut demikian. Kemudian ayat yang ke-30. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara. Pada hari ketika tiap-tiap diri mendapati segala kebaikan dihadapkan di mukanya. Ma 'amilat min khairin muhdara. Muhdara. Tengok dalam kalimah kita ni, dalam kalimah perkataan ni, muhdara makna hadir atau dihadirkan pada hari kiamat. Maknanya semua amalan yang baik kita buat akan dibawa pada hari kiamat, akan dibentangkan. Alhamdulillah. Wa ma 'amilat min su'in. Allahul musta'an. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Begitu juga kejahatan telah dikerjakannya. Ia ingin kalau kiranya antara dia dengan hari itu ada jarak yang sangat jauh. Amadan ba'ida. Tengok dalam kata-kata amadan ba'ida, masa dan perjalanan yang sangat jauh. Mana kita tak akan bertemu dengan hari ini. Jauh jarak. Di akhir ayat Allah kata, sekali lagi. Tengok ayat yang 28 tadi sudah ada. Wa yuhazzirukumullahu nafsah. Dalam ayat ini, Allah ulang sekali lagi. Wa yuhazzirukumullahu nafsah. Dan Allah memperingatkan kamu tentang dirinya. Maknanya dengan zat dia. Zat Allah SWT tu dia akan seksa orang-orang yang derhaka, orang yang tak dengar kata, itu di bawah duduk dalam suasana yang begitu berbahaya. Akan diseksa oleh Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat. Wallahu ra'ufun bil ibad. Dan Allah sangat penyayang kepada hamba-hamba dia. Jadi dari sudut kata-katanya, wa yuhazzirukumullahu nafsah, yakni Allah Ta'ala memberi peringatan dan kewaspadaan kepadamu terhadap siksaannya.
Yaitu jika kamu berbuat maksiat kepadanya. Jadi ayat ini Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita supaya kamu beri amatan dengan diri, dengan zat Allah Azza wa Jalla. Jadi kita tak boleh bermudah-mudah nak buat maksiat ya. Kalau kata Allah Ta'ala jauhlah kemurkaan Allah, jadi ni tak, dia kata zat Allah Ta'ala sendiri itu kamu kena takut. Tapi supaya kamu tidak kecewa, tidak jadi putus harap, Allah Ta'ala sebut wallahu raufum bil ibad. Allah SWT ni sangat penyayang kepada hamba-Nya yang taat. Jadi kalau kamu nak masuk dalam kumpulan yang disayangi oleh Allah, lakukan ketaatan. Jangan lakukan maksiat. Paulah disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Baiklah para pelajar sekalian, tamatlah terjemahan ayat dan tamat juga penjelasan kata kalimatul ayat. Baik, kita berpindah kepada makna ayat secara umum. Makna ayat secara umum. InsyaAllah harap-harapnya masa kita ada ini cukup. Kita tak perlu tergesa-gesa, terkejar-kejar masa untuk menamatkan bicara kita. Makna al-ayat, maksud ayat ini. Allah SWT melarang hamba-hambanya yang beriman agar tidak menjadikan orang kafir sebagai pemimpin. Mana kita walak tu, mana kita lantik dia pemimpin, yang kita berkasih sayang dengan dia. Jangan berhati-hati kita main-main. Habis, saya ni ramai kawan non-Muslim. Kita kerja sekali, partner dalam bisnes ke apa benda, satu pejabat ke satu. Itu tidak jadi masalah. Dalam perkara bisnes tu kita bisnes lah dengan dia. Tapi dalam masalah kedudukan agama kita, kedudukan kemaslahatan agama, jangan kita walak pada dia. Dalam masalah untuk bisnes, untuk perniagaan, tidak jadi masalah. Jadi menjadikan orang-orang kafir sebagai wali pemimpin tanpa mengindahkan orang-orang yang beriman. Yakni bersikap menjadikan mereka sebagai penolong. Satu dia orang kita yakin orang kafir akan tolong kita. Satu. Dan saling bertukar kecintaan. Oh, kita sayang dia, dia sayang dengan kita. Itu maksud dia. Bertukar kecintaan maknanya masing-masing sayang menyayangi. Dan memberi keutamaan pertolongan orang kafir untuk mengalahkan saudara-saudaranya sendiri yang seiman. Jangan. Ini ayat ini memang sukarlah. Dalam negara demokrasi ini kita kena tafsir mengikut kacamata demokrasi dan juga perlembagaan yang kita ada hari ini. Tapi dari sudut hati, ingat. Dari sudut hati, dari sudut kemaslahatan agama, tidak ada walak kita kepada orang kafir sekali-kali. Jangan sekali-kali. Allah Ta'ala memberitahukan kepada mereka bahawa orang yang melakukan hal itu, siapa dia buat juga, berkasih sayang dengan orang kafir, meninggalkan orang Islam atau menjatuhkan Islam, maka Allah SWT memberitahukan kepada mereka bahawa orang yang melakukan hal itu, maka Allah Ta'ala telah berlepas diri darinya, maka dia tidak lagi duduk di bawah pertolongan Allah Azza wa Jalla. Dia tidak lagi di bawah pertolongan Allah, maka ini dia panggil satu perbuatan ataupun penyakit yang cukup berbahaya. Cukup berbahaya kepada kita. Sebab apa? Bila Tuhan tak tolong, apa yang kita ada lagi? Apa yang kita ada lagi? Sebab dengan berbuat begitu, ia telah kafir, na'udzubillah. Maknanya dia pergi berpakat dengan orang Islam, orang kafir, untuk nak mengalahkan orang Islam. Sebab dengan berbuat begitu dia telah kafir dan murtad, kerana ia telah meletakkan keutamaan, telah mengutamakan kepada musuh-musuh Allah dan memusuhi kekasih Allah Azza wa Jalla. Jadi dia pergi ambil orang kafir, kan? Kemudian dia tinggalkan orang-orang yang beriman. Kita kata ini yang cukup berbahaya. Allah Ta'ala telah sebut dalam ayat yang kita baca tadi, jelas ayat yang kita baca tadi, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin. Janganlah orang-orang yang mukmin mengambil orang kafir menjadi wali dengan meninggalkan orang mukmin. Wa man yaf'al dzalika falaysa minallahi bi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah.
Sesiapa berbuat demikian, nescaya lepaslah ia dari pertolongan Allah, kecuali kerana kepentingan siasah yang tersendiri. Memelihara diri dari sesuatu yang ditakuti dari mereka. Wa yuhazzirukumullahu nafsahu wa ilallahil masir. Dan hanya kepada Allah dan Allah memperingatkan kamu terhadap dirinya, seksanya, dan hanya kepada Allah kembalinya kamu. Jadi ayat ni dia ulang balik ayat ya tuan Syekh kita. Nah, maksudnya Allah Ta'ala telah berlepas diri darinya dan putuslah tali hubungan keutamaan antara dia dengan Allah Azza wa Jalla. Tengok apa dia maksud. Maksudnya. Tengok nota 68 di bawah. Nota 68 di bawah. Larangan dalam ayat ini menyangkut dengan masalah menjadikan orang-orang kafir sebagai pelindung atau memberikan keutamaan kepada dia. Memberikan keutamaan kepada dia. Nah, ini kita nak sini ni. Kepada orang kafir. Bukan kepada orang-orang yang beriman. Ada beberapa bentuk. Ini kata ni. Beberapa bentuk jenis memberi keutamaan walak kepada orang kafir. Cuba kita tengok. Kalau ada, kita jauhkan diri, kita selamatkan diri kita daripada terjebak dengan sifat ini. Yang pertama, ada beberapa bentuk memberi keutamaan kepada orang kafir. Yang pertama, nombor ada itu. Bagus. Jika orang Islam memberikan keutamaannya kepada orang kafir, memberi kepatuhannya kepada orang kafir, kerana condong kepada kekafirannya. Dia minat kepada kafir dia itu. Dan untuk melawan orang Islam, maka perbuatan ini kufur. Menurut sepakat para ulama mengatakan kufur orang itu. Dia pergi sokong kafir sebab dia berminat dengan agama kawan itu. Alah, ini kafir. Tanpa ada perbezaan pendapat. Itu sikap yang pertama, sikap yang paling berbahaya sekali. Sikap yang kedua, as-sani, yang kedua. Sikap berwalakkan kepada orang kafir untuk membahayakan orang Islam. Jadi dia walak pada orang kafir nak mudarat pada orang Islam. Yang penting dia nak dapat kuasa. Contohnya. Perbuatan ini hukumnya sama dengan yang pertama. Sama dengan pertama. Yang ketiga, yang ketiga, asal yang ketiga ini sikap yang dibolehkan. Maknanya harus, bukan sunat tapi dibolehkan. Iaitu berlaku taqiyah. Apa makna taqiyah? Berpura-pura ikut pada kafir agar ia tidak dibunuh dan ia mendapatkan perlakuan yang baik daripada mereka. Jadi semua perbuatan yang boleh mudarat pada orang Islam, maka haram perbuatan itu. Kalaulah kecenderungan dia kepada orang kafir kerana redha kepada kekufuran mereka, maka orang itu juga dikira kafir. Na'udzubillah. Jadi di sini kita hubungan kita dengan non-Muslim, iaitulah hubungan yang zahir, fizikalnya, secara apa hubungan di antara kita dengan dia dalam masalah yang berkait dengan dunia kita. Itu je boleh. Tapi dalam masalah hati, dalam masalah walak kepatuhan, tidak boleh sama sekali. Baik, kita pergi kepada huraian ayat semula. Sungguh betapa celakanya orang yang semacam itu. Betapa celakanya orang macam itu. Ada satu kisah. Alhamdulillah, kisah ni saya dah tulis. Tulis apa ni? Sebuah makalah. Tuan-tuan boleh tengok dalam dalam web abuanasmadani.com. Web tu lama tak sebut ni. Sekarang ni orang dah sebut Facebook, YouTube, WhatsApp ya. Web tu lama lah, belum ada WhatsApp lagi, kita sudah ada web. Dalam tu anda tulis satu makalah
Tajuk dia Sultan Ulama. Cuba cari. Tajuk dia Sultan Ulama wa Bai'ul Muluk. Oh, dia hebat, dia punya seorang tokoh ulama Islam ni. Nama dia Izzuddin bin Abdus Salam. Izzuddin bin Abdus Salam, Sultan Ulama Bai'ul Muluk. Oh, dia punya gelaran. Sultan Ulama, penjual raja-raja. Oh, hebat dia ni. Dia jual raja, bukan jual kambing, jual lembu. Cerita dia, sewaktu dia berada di Damsyik, waktu itu dia masih lagi berjawatan mufti besar di sana. Tapi pemimpin dia pada waktu itu telah berwalak kepada penjajah untuk nak lawan Najmuddin Ayyub, pemimpin Mesir yang beragama Islam. Maka Sultan Ulama Izzuddin Abdus Salam secara berani telah mengisytiharkan, dia tarik balik sokongan dia kepada pemimpin pada waktu itu. Dan dia dipecat serta-merta. Tapi sebab itu nama dia Sultan Ulama, orang yang tegas, yang berani lawan, yang menyebabkan dia kehilangan jawatan. Dia ditangkap, tapi rakyat negeri itu semua menyokong dia. Jangan kita hari ni jangan main. Seorang kena tangkap, seorang letak jawatan, 100 orang diminta besok untuk digantikannya. Kita kata ini jangan main-main. Jangan main. Allahu Akbar. Nas'alullah salaman. Jadi para jemaah sekalian, kita nak belajar daripada ketegasan Sultan Ulama ini. Baik. Cerita lagi. Tak tahulah sempat masa kita nak habiskan cerita kita ni. Waktu dia tangkap, dia diletak dalam satu khemah dekat dengan khemah yang khalifah, yang pemimpin lah. Jadi waktu pemimpin Damsyik ini berjumpa dengan pemimpin kafir, dia dengar kawan tu duk baca Quran dalam khemah dia. Dia kata, man hazar rajul? Siapa dia orang tu? Pemimpin Islam yang tangkap Izzuddin Abdus Salam, dia kata, dialah kami tangkap kerana menentang perjanjian kita dua. Pemimpin Rom terkejut. Dia kata, orang ni, kalau dalam agama kami akan basuh kaki dia, kami minum air dia. Mau tangkap dia. Subhanallah. Tengok. Orang lain terkejut dengan permainan pemimpin-pemimpin yang berani. Kemudian cerita Izzuddin Abdus Salam ni saya hold dulu. Kalau ada masa kita sambung. Kalau tidak, saya syorkan kepada para jemaah, tuan-tuan muslimin dan muslimat, tengok dalam web Abu Anas Madani, abuanasmadani.com atau blogspot itu sudah ada. Dia punya cerita, tajuk dianya Sultan Ulama Izzuddin bin Abdus Salam, wallahu alam. Rahimahullahu taala Sultan Ulama. Kalau yang rasa malah nak baca, tengok ya dalam cari YouTube Abu Anas Madani, halaqah Abu Anas, cari Sultan Ulama. Insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, kita berpindah kepada ayat yang ke-29. Qul in tukhfu ma fi sudurikum. Kemudian Allah Taala memberikan peringatan kepada orang yang beriman yang tertindas. Tengok dalam buku kita, dalam tanda tafsir kita. Di mana-mana mereka hidup di bawah kekuasaan orang kafir. Kamu ingat, kalau kamu ditindas, Allah membolehkan bagi mereka untuk berkata-kata manis kepada orang kafir tanpa meyakini kata-kata itu dalam hati atau melakukan dengan perbuatan. Tak boleh. Kalau perbuatan pergi sembah pada berhala, lah itu kufur, kecuali pistol di atas kepala. Maknanya orang ni kalau mau tak tunduk ke berhala, mau kena tembak. Itu boleh. Darurat. Sebab dipaksa. Tapi kalau setakat dia tak paksa mana, tapi kita terus tersengih-sengih, terhegih-hegih nak pergi buat benda yang kufur itu, lah, dia akan jadi kufur sungguh. Na'udzubillah. Jangan hati-hati. Tapi syaratlah. Tengok nota di bawah ni. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan, bagi pelajar yang ada kitab, saya minta tanda. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada seorang sahabat, nama dia Abu Ad-Darda. Daripada Abu Ad-Darda,
Tapi dalam terjemahan dia kata daripada Nabi SAW, ghair marfu. Hadis ini, asar ini tidak marfu. Hasad ini daripada kata-kata sahabat. Tapi ada dalam Bukhari. Meriwayatkan bahawa Abu Darda berkata, dia kata, inna la nakshir fi wujuhi qaumin wa inna qulubana la tal'anhum. La'an. Itu dia kata kami ni, bahasa dia. Kita kena tengok dia punya bahasa menarik. Bahasa Arab ni, kata-kata para sahabat, orang-orang yang hebat ni, kalau boleh kita ikut apa yang disebut. Nah, dikata di Abdullah bin Mas'ud, inna la nakshir fi wujuhi aqwamin wa inna qulubana la tal'anhum. Kami ni kadang-kadang kami senyum depan muka orang, tapi hati kami melaknat mereka. Jadi kata di Aisyah radhiyallahu, kata di para sahabat, ulama hadis kata apa? Dia kata ini, kata-kata ini di apabila sahabat ni bercakap dengan orang-orang munafik, kita senyum muka kita tapi hati kita benci pada mereka. Jadi kita boleh senyum dalam keadaan terpaksa. Tapi kalau kita tahu orang ni ahli maksiat, penentang Islam tegar, kalau boleh tak senyum, tak usah senyum lah. Tapi kalau perlu, kita terpaksa kena senyum. Tapi hati kita tidak redha dengan keadaan mereka, dengan perbuatan mereka yang kufur itu, na'udzubillah. Boleh tulis kata-kata dia ni. Inna la nakshiru fi wujuhi aqwan wa inna qulubana la tal'anahum. Baiklah, itu kata-kata Abdullah Mas'ud. Sesungguhnya kami tersenyum manis di hadapan kaum tertentu. Dalam tafsirnya kata munafik, padahal hati kami melaknat mereka. Hati kami melaknat mereka. Itu dia panggil kata-kata dia. Baik, pada jemaah sekalian. Dengan berbuat semacam itu, orang yang beriman dapat terhindar daripada perbuatan keji dan gangguan mereka. Jadi bila kita bermanis mulut juga, jadi orang panggil keji lah. Allah Ta'ala berfirman, tengok Allah Ta'ala sebut dalam ayat Quran ni. Tengok. Illa an tattaqu minhum tuqah. Illa an tattaqu minhum tuqah. Maknanya kalau kamu takut, kamu dibenarkan untuk bercakap bertaqiyah. Tapi jangan salah gunalah, jangan salah faham. Taqiyah Syiah tidak itu. Yang penting dalam agama Islam, bersikap yang sangat penting untuk kita jaga agama kita. Kerana Allah Ta'ala berfirman, Allah Ta'ala memperingatkan kamu tentang seksaan, tentang kekuasaan diri dia. Maknanya Allah Ta'ala mampu untuk menyeksa kamu. Yakni janganlah kamu menjadikan musuh-musuh Allah sebagai teman rapat untuk memusuhi kekasih Allah. Ketahuilah sesungguhnya kamu akan kembali kepada Allah, bukan kepada selainnya. Kerana itu hendaknya orang-orang yang durhaka terhadap perintahnya berwaspada dan takut ketika mereka berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, Tuhan kata apa? Wa ilallahil masir, kepada Allah lah kamu akan kembali. Jadi itulah kandungan dari ayat 28 ataupun ayat 28 yang kita baca tadi. Adapun ayat 29 mengandungi perintah Allah Ta'ala kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam agar berkata kepada seluruh manusia, baik yang beriman ataupun yang kafir. Dia kata apa? Tengok ayat ni. In tukhfu ma fi sudurikum. Jika kamu menyembunyikan apa yang ada dalam hati kamu, berupa kecintaan dan kebencian,
keredaan dan kemurkaan. Mana kita cinta ataupun kita benci kepada orang yang beriman, ataupun orang tu cinta ataupun sayang kepada orang kafir, Allah Ta'ala tahu dalam hati kita. Tak boleh nak berlakon kita. Berupa kecintaan atau kebencian, keredaan dan atau kemurkaan, jika itu semuanya tidak kamu katakan dengan ucapan dan tidak kamu tunjukkan dalam bentuk perbuatan, itu pun Allah Ta'ala mengetahuinya. Tuhan tahu. Allah Ta'ala mengetahuinya. Bahkan dia maha mengetahui segala apa yang ada di langit dan segala apa yang di bumi. Jadi Allah Ta'ala peringatkan kepada kita, Allah Ta'ala akan mengaudit. Sedap terjemahan dia. Menghisap maknanya. Segala amal perbuatan itu dan membalasnya. Dan Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Kerana itulah hendaknya setiap orang yang akalnya normal, akalnya betul, selalu merasa diawasi oleh Allah. Dia panggil tahta muraqabatillah. Mana kita baca ayat ini kita tahu Allah Taala tahu semua yang tersembunyi, yang zahir. Jadi kita kena muhasabah diri kita bahawa kita ni sekarang berada di bawah muhasabatillah, duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita dalam hati kita ni tak ikhlas, kita betulkan keikhlasan. Kalau kita buat amalan kita tidak kerana Allah, kita betulkan biar jadi kerana Allah. Kita beri benda, kita bantu orang bukan kerana Allah, kita betulkan supaya Allah tahu. Kalau tidak rugi kita. Dan Allah Maha berkuasa segala sesuatu, kerana itulah hendaknya setiap orang yang akalnya baik, betul, selalu merasai diawasi oleh Allah Azza wa Jalla tahta muraqabatillah dan selalu bertakwa kepada Allah. Janganlah ia berani berbuat derhaka kepada Allah, khususnya derhaka berupa, dan dalam tajuk kita ni, derhaka kepada Allah Ta'ala dengan menjadikan wali kepada orang kafir. Dengan para musuh Allah dalam memusuhi para kekasih Allah Azza wa Jalla. Kita ni kadang-kadang kita sayang kepada orang bukan Islam kerana kepentingan tertentu, tapi kita benci sama-sama kita. Jangan. Jadi kita kena betul channel kita ni. Kita kena betulkan channel kita. Kita berkasih sayang sama-sama orang Islam. Orang bukan Islam bukan kita bermusuh kecuali mereka memusuhi Islam. Tidak, tapi tidak ada walak dengan mereka. Baik. Ayat yang ke-30 yang terakhir dalam ayat kita ni, yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara. Apa dia maksud dia? Maksudnya setiap benda apa yang kita buat di atas dunia dulu akan dibawa balik ke akhirat. Apa penjelasan ayat ini? Dalam ayat ini Allah SWT mengingatkan hamba-hambanya akan hari kiamat. Agar mereka meninggalkan perbuatan buruk dan perbuatan yang fasik yang rusak, serta menjaga diri dari perbuatan zalim. Allah mengingatkan mereka tentang hari kiamat, di mana setiap jiwa mendapati balasan dari apa yang mereka lakukan daripada amal soleh atau amal buruk. Membuat amal soleh ke amal buruk, semuanya akan duduk di bawah mana? Di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Dan akan dibalas. Semuanya akan dihadirkan di hadapan Allah, di hadapan mereka, dan diberikan balasan ke atasnya. Jadi Allah Ta'ala telah berjanji kepada kita, dia akan beri balasan kepada kita apa yang kita buat di atas dunia dulu. Mudah-mudahan Allah, apa yang kita buat sekarang di atas dunia ni yang terbaiklah kita buat, sebab kita nak menerima balasan yang baik. Maka Allah pun menginginkan sekiranya, maka ia pun, orang tu, orang yang akan bertemu Allah Ta'ala di akhirat esok ni, maka ia pun menginginkan sekiranya antara dirinya dengan perbuatan buruknya itu terdapat jarak yang sangat jauh, yang sukar untuk dia bertemu di antara dia dengan tempat, dengan waktu itu. Tapi nak boleh buat apa? Semua sudah ada. Karena itu Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala menutup peringatan dan bimbingannya ini dengan firman-Nya, wa yuhazzirukumullahu nafsah. Allah Ta'ala peringatkan kamu dengan kekuasaan Allah Azza wa Jalla dengan dirinya, ini sebagai penguat atas peringatan sebelumnya. Lalu Allah Ta'ala mengakhiri ayat ini dengan firman-Nya, di akhir ayat Tuhan kata, wallahu ra'ufum bil ibad. Wallahu ra'ufum bil ibad. Dan sesungguhnya Allah Maha penyayang kepada hamba-hambanya. Ini sebuah kata penutup yang sangat bagus.
Kerana jika tidak ditutup ayat ini, diakhiri ayat ini dengan firman-Nya ini, pastilah hati-hati manusia akan takut, akan gemetar karena ketakutan. Tetapi Allah Ta'ala Maha Penyayang pada hamba-hambanya, tidaklah mungkin membuat mereka putus asa dari rahmat Allah dan dari kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Maknanya dalam ayat ini kita boleh simpulkan, para pelajar sekalian, Allah larang perbuatan ini. Dan Allah kata, oleh kerana al-wala wal bara ini duduk dalam hati. Cinta, benci, kasih, sayang, reda, tak reda, fil qalbi, dalam hati. Maka Allah Ta'ala peringatkan pada bahawa yang dalam hati itu aku tahu semua. Jadi kalau sama kamu zahir ke tak zahir, kamu buat terang ke tak terang, nyata ke tidak, itu semua di bawah pengetahuan Allah Azza wa Jalla, yang cukup berbahaya bagi kita para jemaah kalau kita tidak merasai kita duduk di bawah tahta muraqabatillah, duduk di bawah penjagaan daripada Allah Azza wa Jalla. Baik para jemaah sekalian, para pelajar sekalian, tamatlah huraian ayat secara ringkas. Kitab kita ni ringkas ya dia. Nama dia pun Aisarut Tafasir, tafsir yang mudah, tafsir yang senang. Tapi kalau kita tak baca, kalau kita tak perhalusi, tak teliti, kita juga tidak faham. Jadi alhamdulillah. Apakah pelajaran yang dapat diambil? Dia panggil dalam bahasa Syekh ni hidayatul ayat. Apakah hidayah, petunjuk ayat yang dapat kita ambil daripada ayat ini? Yang pertama, hurmatu muwalatil kafirina mutlaqan. Haram secara mutlak menjadikan orang-orang kafir sebagai penolong ataupun wali. Tengok nota di bawah. Tengok nota 70. Meskipun perbuatan tidak membahayakan kaum muslimin, adapun diperbolehkan sikap taqiyah di hadapan orang kafir, ini bersifat sementara. Waktu kita lemah, waktu kita tak kuat, waktu kita masih dalam terancam, kita boleh guna taqiyah. Sementara. Tidak boleh seseorang terus-menerus berlaku taqiyah kecuali dalam keadaan ia tidak mampu untuk berhijrah. Mana kalau dia mampu hijrah, wajib dia kena hijrah, tinggalkan negeri yang kufur itu. Kerana keberadaan dia di tengah-tengah orang kafir dibimbangi akan lahir anak-anak dia yang Islam yang berwalak kepada orang-orang kafir. Sementara mereka tidak mengerti permasalahannya, bahawa apa yang pernah dilakukan oleh orang tua mereka dulu hanya sikap taqiyah. Dia ingatkan Islam ni membenarkan kita berwalak pada orang kafir. Itu bahaya. Bahaya. Yang kedua, menjadikan orang-orang kafir sebagai penolong adalah perbuatan murtad, kufur dan berlepas diri dia daripada pertolongan Allah Azza wa Jalla. Ini kata ni kita kena hati-hatilah. Yang ketiga, dibolehkan bersikap taqiyah, bersikap manis di hadapan orang kafir dalam keadaan kaum muslimin lemah dan orang kafir kuat. Kita kata kita duduk di bawah penjajah, zaman penjajah. Kita lemah. Kalau kita tak ikut dia, kita dibunuh, kita ditangkap, kita di apa-apakanlah oleh puak kafir ni. Tapi bila kita sudah merdeka, orang kafir pun sudah lari, kenapa kita mau susik lagi? Sebab tu saya rasa agak terkilanlah dengan sebahagian orang, seorang ke penguasa ke, bila mati bekas penjajah negara kita ni, diarahkan supaya turun bendera, masjid-masjid pun diarahkan turun bendera, kita kata kenapa? Apa jasa dia kepada kita selain daripada dia merosakkan kebudayaan kita. Jadi orang kafir sampai hari ini pun kita masih lagi berpegang kepada undang-undang yang ditinggalkan. Jadi tak payah. Jadi ingat baik. Ini di antara waktu kita lemah, naam. Tapi bila kita dah kuat, kita dah merdeka, sepatutnya kita tukar perlembagaan-perlembagaan itu kepada perlembagaan Islam. Kenapa masih lagi ikut perlembagaan penjajah yang memang menjajah kita, meraih kita punya khazanah-khazanah dalam negeri kita? Tidak. Ingat baik. Yang keempat, wajib kita khawatir, kita bimbang terhadap adanya azab Allah Ta'ala dengan sertasa melakukan ketaatan kepada Allah. Kita bimbang.
Hari ini orang tular video seorang guru Quran yang sedang baca Quran, dia meninggal. Kita kata Allah yaghfirlaha, Allah yarhamha, Allah Ta'ala angkat darjat dia. Yang kita bimbang juga, kita tengok video ada orang sedang buat maksiat juga mati. Macam mana? Jadi kita sebagai seorang beriman mesti buat persiapan langkah-langkah yang baik bahawa kita jangan buat maksiat, dibimbangi takut kita mati di saat itu. Saat mana? Di saat orang sedang buat maksiat mati. Apa kita nak jadi? Apa yang kita dapat? La haula wala quwata illa billah. Jadi ini cukup berbahaya para pelajar sekalian. Baik. Yang kelima, gentingnya suasana hari kiamat. Mana suasana gawat, suruharanya suasana hari kiamat itu. Kerana itu wajib kita mempersiapkan diri untuk menghadapinya dengan beriman dan bertakwa. Beriman dan bertakwa. Dalam ayat yang 28 tadi tentang tak boleh kita membela orang kafir, dan kita juga dilarang daripada mengkhianati orang Islam. Jadi alhamdulillah satu buku, tajuk buku ni cantik, nampak kan? Tajuk dia 40 hadis ancaman mencela dan menghina maruah kaum muslimin. Alhamdulillah buku ni saya dah baca. Kita ada baca dalam program kita. Tapi para pelajar, tuan-tuan boleh dapatkan buku ni untuk kita baca. 40 hadis ini dikumpul oleh Al-Imamul Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab dia, nama dia Al-Arba'un fi Rad'il Mujrim an Sabbil Muslim. 40 hadis larangan daripada seorang itu memaki, menghina, mencela orang Islam. 40 hadis. Menarik buku ni. Jadi para pelajar sekalian, itulah di antara larangan Allah Azza wa Jalla kepada kita. Jangan sekali-kali kita bermudah-mudah. Kita dengan orang kafir ni biar ada batasan. Ada hudud sempadan. Banyak peristiwa-peristiwa baginda Nabi SAW apabila ada persamaan dengan orang kafir, dia akan lari. Dia akan ketepikan. Macam isu puasa sunat Ashura. Kan Nabi kita suruh puasa Ashura. Tiba-tiba sahabat bagi tahu, ya Rasulullah, hari Ashura ni sangat dibesarkan oleh puak-puak kafir. Maka Nabi SAW bagi tahu, kalau aku hidup lagi tahun depan, la asuman natasi, aku akan puasa hari 9 dulu. Kemudian baru hari Ashura untuk nak mukhalafah dengan orang-orang bukan Islam. Jadi itu larangan keras. Nabi kata, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa dia tashabbuh. Tashabbuh ni mana ikut gaya orang kafir, dia pun jadi macam kafir juga. Jadi kita kena berhati-hatilah dalam masalah ini. Tashabbuh bil kufar dalam gaya hidup kita, dalam perbuatan, apalagi kalau tashabbuh bil kufar dengan amalan-amalan agama, itu boleh bawa pada murtad wal iyaz billah. Baiklah para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, itulah setakat itu yang sempat kita bincangkan. Yang saya sebut tadi, tuan-tuan boleh carilah kisah Izzuddin bin Abdus Salam, sultan ulama ni. Saya kira ini satu bacaan yang cukup menarik. Kisah dia ringkas je, saya dah tulis. Dan juga kita ada juga video tentang peristiwa tentang Izzuddin bin Abdus Salam yang sangat tegas dia dalam masalah al-wala wal bara kepada penjajah-penjajah pada zaman dia. Jadi alhamdulillah kita break setakat itu dulu. Baik, jazakumullah khairah Datuk. Jazakumullah khairah juga kepada sedang hadirin dan hadirat. InsyaAllah kita bertemu lagi pada pengajian yang akan datang. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.